Nama penuhnya Muhammad ibn Ahmad, dan nama gelaran nisbahnya Al-Ghazali et.Usi. Nama panggilannya, kunyah pula Abu Amit. Di antara nama-nama gelaran lain yang telah diberikan kepadanya ialah Ujatul Islam, Siraj al-Mujtahidin dan Zain al-Abidin. Riwayat hidup Abu Hamid Al-Ghazali dilahirkan pada tahun 450 Hijrah di desa Ghazalah, di pinggir kota Tus, yang terletak pada hari ini di bahagian timur laut negara Iran, berdekatan dengan kota Mashhad, ibu kota wilayah Khorasan. Keluarga Abu Amit Al-Ghazali kuat beragama. Ayahnya bekerja menenun kain dari bulu biri-biri. Hasil tenunan kainnya itu dibawa dari desa Ghazalah ke kota Us untuk dijual di sana. Walaupun si ayah adalah seorang lelaki yang miskin, dia juga merupakan seorang yang jujur dan baik hati. Dia suka bergaul dengan ulama, dan juga para sufi sambil memetik ilmu-ilmu agama, serta berbakti dan berkhidmat kepada mereka. Karena selalu mendampingi orang-orang yang berilmu dan sering pula mendengar uraian-uraian daripada mereka, si ayah telah merasa kesan positifnya, lalu berdoa agar dia dikurniakan seorang anak yang cerdik, berilmu dan juga salih. Doanya itu telah diperkenankan Allah. Lahirlah anaknya yang telah diberikan nama Muhammad. Pada hari tuanya, Muhammad ini telah menjadi bukan sahaja seorang salih, malah telah menjadi seorang guru pula kepada golongan as-salihin di zamannya, dan telah dikenali umum sebagai Al-Imam Abu Amit Al-Ghazali. Ayah Abu Amit Al-Ghazali telah meninggal dunia ketika Abu Amit Al-Ghazali berumur lebih kurang 6 tahun. Setelah ayahnya meninggal dunia, beliau dan adik lelakinya yang bernama Ahmad, telah hidup di bawah asuhan seorang sahabat ayah mereka, seorang mutasawif. Si ayah ada mewasiatkan sedikit uang dengan sahabatnya itu bagi membiayai kehidupan kedua-dua orang anaknya itu. Mereka pun mula belajar membaca dan menulis daripada sahabat ayah mereka itu. Tetapi, setelah beberapa waktu berlalu, uang belanja itu telah habis. Maka pada suatu hari, berkatalah si sahabat ayah mereka itu kepada mereka. "Ketahuilah, telah aku belanjakan segala uang yang telah diwariskan untuk engkau berdua. Dan aku ini seorang lelaki yang miskin dan sering berada di dalam kesempitan. Oleh itu, aku nasihatkan engkau berdua supaya pergi ke Us dan belajar di madrasah di sana. Engkau berdua boleh menuntut ilmu pengetahuan di sana, yang dapat mendatangkan kesenangan kepada engkau berdua dan menghasilkan pangkat yang tinggi." Madrasah yang dimaksudkan itu ialah sebuah institusi pelajaran yang diberikan nama Al-Madrasah An-Nizamiyah. Ia telah diasaskan oleh Nizam Al-Mulk, Perdana Menteri kepada As-Sultan Alp Arslan, yang berketurunan Selyuk. Al-Madrasah An-Nizamiyah juga turut membiayai makanan, pakaian, dan juga kitab-kitab kegunaan para pelajarnya. Nizam Al-Mulk adalah seorang lelaki yang gemar kepada ilmu pengetahuan dan gemar pula bergaul dengan para cerdik pandai. Dia juga telah mendirikan beberapa madrasah, yang secara umumnya, dipanggil Al-Madrasah An-Nizamiyah, di beberapa tempat lain di dalam empayar kerajaan Bani Al-Abbas Ad-Daulah Al-Abbasiyah ketika itu, seperti di Baghdad, Al-Basrah, Mosul, Mausil, Isfahan, Nishabur, Marv, Balkah dan Herat. Telah bercerita Al-Imam Abu Amit Al-Ghazali mengenai sebab dia dan adiknya pergi menuntut ilmu. "Kami telah menuntut ilmu karena gairillah, sesuatu selain daripada Allah," yakni Al-Imam Abu Amit Al-Ghazali telah pergi menuntut ilmu tidaklah benar-benar ikhlas karena Allah. Petik 2. Maka berangkatlah dua orang adik-beradik itu ke Us. Al-Imam Abu Amit Al-Ghazali telah belajar ilmu fiqh daripada seorang alim yang bernama Asy Syaikh Ahmad ibn Muhammad Ar-Radakani. Dia juga telah mempelajari ilmu nahu dan ilmu hisab, serta telah berjaya menghafal isi Al-Quran. Dia lebih menggemari ilmu-ilmu yang zahir seperti ilmu fiqh, sedangkan adiknya yang bernama Ahmad itu, sejak masa mudanya lagi sudah mula cenderung kepada ilmu tasawuf. Kemudian,
Pada tahun 465 Hijrah, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah pergi ke Jurjan, di dalam bahasa Parsi disebut sebagai Gorgan dan kota lama ini terletak lebih kurang 160 km dari Us dan telah belajar daripada seorang guru yang bernama Asy Syaikh Abu Nasr Ismail ibn Masada Al-Ismaili. Ketika sedang belajar di Jurjan, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali merupakan seorang pelajar yang sangat rajin. Dengan tekun, dia telah menulis setiap pelajaran yang telah dia pelajari daripada gurunya itu. Kemudian, dia telah menyalin semula nota-nota itu dan telah dikumpulkannya di bawah beberapa tajuk yang tertentu. Dia sangat menyayangi nota-notanya itu. Setelah tamat belajar di Jurjan, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali pun pulang ke Us pada tahun 470 Hijrah. Dia telah mengikat nota-nota pelajarannya itu di dalam sebuah bungkusan dan kemudian telah bertolak bersama sebuah kafilah. Di tengah-tengah perjalanan, kafilah itu telah ditahan oleh sekumpulan penyamun yang telah merampas harta setiap anggota kafilah itu. Ketika sampai giliran Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali pula, setiap barang kepunyaannya telah digeledah dan dirampas oleh kumpulan penyamun itu. Ketika penyamun-penyamun itu menyentuh bungkusan nota-notanya, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah berkata, "Ambillah semua yang engkau mahu, tetapi jangan engkau ambil bungkusan ini." Penyamun-penyamun itu pula telah menyangka yang bungkusan itu mungkin mengandungi harta-harta yang amat berharga. Mereka pun membuka bungkusan itu. Tetapi mereka hanya menjumpai beberapa helai kertas yang sudah bertulis. Mereka pun bertanya, "Apa ini?" Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah menjawab, "Ini adalah hasil titik peluku. Karenanya, aku telah meninggalkan kampung halamanku agar aku dapat mendengar, menulis dan memperolehi ilmunya." Seorang anggota kumpulan penyamun itu telah ketawa dan telah berkata, "Bagaimanakah engkau boleh mendakwa yang engkau telah memperolehi ilmunya? Andai kata kami rampas bungkusan ini, engkau akan kehilangan ilmunya. Ilmu yang tersimpan di dalam beberapa helai kertas bukanlah ilmu yang sebenar." Bungkusan nota-nota itu pun dikembalikan kepada Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali. Kata-kata daripada si penyamun itu telah menyebabkan Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali tersedar dan mengubah cara dia berpikir. Beberapa tahun kemudian, ketika dia mengingati kembali peristiwa ini, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah berkata, kata-kata daripada lelaki itu sebenarnya adalah kata-kata yang telah digerakkan, yakni diilhamkan. Allah telah menggerakkannya untuk berkata dengan kata-katanya itu, agar aku dapat menerima petunjuk. Apabila aku sampai semula di Us, aku telah bekerja keras selama 3 tahun, sehingga aku telah berjaya menghafal segala yang telah aku tulis. Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali juga telah berkata, sebaik-baik nasihat dan teguran yang telah menyebabkan aku mengubah cara aku berpikir, telah datang daripada seorang penyamun jalanan. Ketika berada di Jurjan, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah sempat bernikah, dan sepanjang hidupnya, telah dikurniakan oleh Allah dengan 4 orang anak, seorang lelaki dan 3 orang perempuan. Tetapi malangnya, anak lelakinya yang bernama Amid itu, telah mati ketika masih kecil lagi. Pada tahun 473 Hijrah, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah pergi ke Al-Madrasah An-Nizamiyah di kota Nishabur dan telah berguru dengan seorang syaikh yang sangat terkenal di waktu itu, bernama Asy Syaikh Tiauddin Abu Al-Ma'ali Abdul Malik ibn Abdullah Al-Juwaini. Guru ini juga dikenali umum dengan nama Imam Al-Aramain karena dia pernah mengajar di Masjid Al-Aram di Makkah dan di Masjid An-Nabawi di Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali adalah seorang penuntut yang pintar dan disayangi pula oleh Imam Al-Aramain. Pernah gurunya ini memuji Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali dengan mengatakan bahwa Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali adalah umpama lautan yang tidak bertepi. Ini menandakan betapa dalam dan luasnya ilmu yang dimiliki oleh Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali.
Malah telah dikatakan juga oleh beberapa orang pengkaji bahwa Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali memiliki darjah kecerdasan yang sangat tinggi, di paras jenius. Di Al-Madrasah An-Nizamiyah di kota Nishabur, tanda-tanda ketajaman otak Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali yang luar biasa itu telah mula kelihatan. Di pusat pengajian tinggi ini, dia telah belajar ilmu-ilmu agama dan ilmu-ilmu bahasa seperti ilmu fiqh, ilmu usul, ilmu mantik, ilmu falsafah, ilmu kalam dan ilmu perdebatan. Semua ilmu-ilmu ini telah dikuasainya dengan mudah. Dan di sini jugalah, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah mula menulis kitab-kitabnya yang banyak itu. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali merupakan seorang alim yang gemar mempelajari bermacam-macam jenis ilmu. Ini telah diceritakan oleh Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali sendiri di dalam kitabnya yang bernama Al-Munshid min At-Talal. Sejak aku masih muda lagi, yakni belum pun aku mencapai umur 20 tahun sehingga sekarang, dan kini umurku telah melebihi 50 tahun, aku telah terjun ke dasar laut, yakni ilmu, yang dalam ini. Tiada aku hiraukan segala kesulitan dan telah aku kumpulkan seluruh keberanianku. Setiap jurang aku masuki sehingga aku sampai ke dasarnya. Setiap kemuskilan aku bongkar sehingga aku temui jawabannya yang jelas. Aku selidiki setiap kepercayaan dari setiap golongan. Aku korek hingga sampai ke dasar rahasia tersembunyinya. Ini semua telah aku lakukan agar aku dapat membezakan di antara yang benar dengan yang palsu, yang sunnah dengan yang bid'ah. Ketika aku bertemu dengan golongan batiniyah, aku telah memeriksa dengan penuh teliti segala isi ajaran mereka. Ketika aku bertemu dengan kaum Zahiriyah pula, aku telah menyelidiki segala isi kandungan dan selok-belok ajaran mereka. Demikianlah halnya aku teruskan dengan setiap golongan. Ketika aku bertemu dengan ahli-ahli falsafah, aku telah bergaul dengan mereka sehingga aku dapat mendalami cara pemikiran falsafah mereka. Ketika aku bertemu dengan ahli-ahli ilmu kalam, aku telah bergaul dengan mereka sehingga aku dapat mengikuti dan menyelidiki pokok-pokok pegangan hujah-hujah mereka. Begitu juga apabila aku berdamping dengan para sufi, aku telah berusaha sehingga aku dapat mengetahui rahasia-rahasia kesufian. Ketika aku bergaul dengan ahli-ahli ibadat, aku telah mengkaji kesan-kesan amal ibadat mereka itu. Dan tiadalah aku temui kaum zindik dan kaum engkar melainkan aku telah menyelidiki sebab-sebab dan latar belakang yang telah menjadikan mereka berpegangan demikian. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah belajar ilmu tasawuf daripada Asy Syaikh Abu Ali Al-Fadl Ibn Muhammad Al-Farmadi et.Usi, dilahirkan pada tahun 409 Hijrah di Farmat, yang terletak di dalam daerah Us, seorang alim dan faqih, yang lebih terkenal di hari tuanya sebagai seorang guru sufi. Di bawah bimbingan gurunya ini, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah mengamalkan beberapa latihan rohani, tetapi dia tidak sempat mencapai tahap kesempurnaan, karena gurunya ini telah meninggal dunia pada tahun 477 Hijrah. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali juga ada bertemu dan belajar dengan beberapa orang guru sufi lain, dan salah seorang daripada mereka ialah Asy Syaikh Abu Bakar Yusuf An-Nasaj et.Usi. Dan di tangan guru sufi inilah, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah menerima beberapa pembukaan rohani tambahan, yang tidak sempat diterimanya semasa dia berguru dengan Asy Syaikh Abu Ali Al-Fadl Ibn Muhammad Al-Farmadi. Sebenarnya, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah bertemu dahulu dengan Asy Syaikh Abu Bakar Yusuf An-Nasaj et.Usi sebelum bertemu dengan Asy Syaikh Abu Ali Al-Fadl Ibn Muhammad Al-Farmadi, dan setelah Asy Syaikh Abu Ali Al-Fadl Ibn Muhammad Al-Farmadi meninggal dunia, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah bertemu semula dengan Asy Syaikh Abu Bakar Yusuf An-Nasaj et.Usi untuk menerima ajaran-ajaran tambahan di dalam ilmu tasawuf. Seperti keadaan Asy Syaikh Abu Ali Al-Fadl Ibn Muhammad Al-Farmadi,
Asy Syaikh Abu Bakar Yusuf An-Nasaj et.Usi pernah berguru dengan Asy Syaikh Abu Al-Hasan Al-Harkani dan selepas itu dengan Asy Syaikh Abu Al-Qasim Abdullah ibn Ali Al-Jurjani pula. Asy Syaikh Abu Bakar Yusuf An-Nasaj et.Usi telah meninggal dunia pada tahun 487 Hijrah. Beberapa waktu setelah Imam Al-Aramain meninggal dunia pada tahun 478 Hijrah, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah dijemput ke sebuah tempat bernama Al-Muaskar untuk bertemu dengan Nizam Al-Mulk. Nizam Al-Mulk telah banyak mendengar tentang keluasan dan ketinggian ilmu yang dimiliki oleh Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali. Oleh itu, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah diraikan sebagai seorang alim yang besar. Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah tinggal di Al-Muaskar selama lebih kurang 6 tahun. Dia juga telah ditemukan dengan Al-Fuqaha, dan para pemuka ilmu yang lain. Semuanya telah mengakui akan keluasan dan ketinggian ilmu Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali. Pada tahun 484 Hijrah, Nizam Al-Mulk telah melantik Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali ke jawatan pengetua, atau boleh juga dikatakan jawatan ketua profesor, di Al-Madrasah An-Nizamiyah di Baghdad, yang tarafnya sama dengan Universiti Islam pada hari ini. Ini adalah satu pencapaian yang sangat tinggi, karena dalam usia baru 34 tahun, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah diberikan gelaran Syaikh Al-Islam, yakni setinggi-tinggi pangkat dari segi akademik dan keagamaan yang rasmi. Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah menjalankan tugas barunya ini dengan baik. Dia telah menarik perhatian daripada ramai para pelajar, yang dekat maupun yang jauh. Nama Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah menjadi sangat terkenal di waktu itu, sebagai seorang alim yang sangat fasih memberikan huraian-huraian pelajaran, dan sangat pandai berdebat dengan hujah-hujah yang jitu, serta sangat luas dan dalam pula ilmunya. Tetapi keadaan hidup selesai yang penuh dengan kemegahan ini tidak berkekalan, karena 4 tahun kemudian, pada tahun 488 Hijrah, jiwanya telah melalui satu perubahan besar. Badan jasmaninya masih sihat tetapi jiwanya telah bergolak, dalam satu keadaan tertekan yang boleh diumpamakan seperti air yang sedang menggelegak. Ini telah menyebabkannya jatuh sakit. Perubahan pikiran dan ledakan jiwa ini adalah berpunca dari satu kesadaran bahwa selama ini, segala kejayaan yang telah dicapainya, seperti memegang jawatan pengetua di Al-Madrasah An-Nizamiyah di kota Baghdad itu, bukanlah telah dilakukannya dengan ikhlas semata-mata karena Allah Ta'ala, tetapi telah juga dicampuri dengan sebab-sebab duniawi. Telah bercerita Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali di dalam kitabnya yang bernama Al-Munshid min At-Talal. Telah menjadi nyatalah kepadaku bahwa aku tidak akan mencapai kebahagiaan akhirat, melainkan dengan bertakwa, dan juga mengekang kehendak nafsu. Dan yang utama sekali ialah memotong tali ikatan hati kepada dunia, dengan meninggalkan negeri yang penuh tipu daya ini, dan kembali ke negeri yang kekal abadi. Dan menghadap kepada Allah Ta'ala dengan sepenuh hati. Dan ini tidak akan tercapai, melainkan dengan membuangkan dahulu segala kemegahan dan kekayaan, serta menjauhkan diri dari segala kesibukan dan tuntutan dunia al-alaik. Kemudian aku telah memeriksa keadaan diriku sendiri. Maka aku dapati rupa-rupanya aku telah terperangkap di dalam jaring pada setiap arah. Dan apabila aku periksa pula pekerjaanku di dalam memberi kuliah dan ceramah, rupa-rupanya aku telah berkecimpung di dalam ilmu-ilmu yang tidak penting, dan tidak bermanfaat di jalan akhirat. Setelah itu, aku berpikir pula tentang niatku di dalam memberi kuliah. Nyatalah, aku tidak ikhlas karena wajah Allah Ta'ala. Malah, pembangkit dan pendorongku yang sebenar ialah mencari kemegahan dan kemasyhuran yang luas. Maka, aku pun yakin yang aku sedang berada di pinggir satu jurang yang berbahaya. Dan aku akan segera terjunam ke dalam api neraka, melainkan aku perbaiki keadaan diriku terlebih dahulu. Perasaan jiwanya yang bergolak-golak ini, seakan-akan sedang meronta-ronta melawan pikiran akalnya sendiri.
Dan ini merupakan satu tekanan jiwa yang amat berat dirasakan oleh Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali. Telah bercerita lagi Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali. Tiadalah aku berhenti daripada berpikir akan keadaanku dan jalan mana yang akan aku pilih. Hatiku masih berbolak-balik. Pada suatu hari, aku telah berazam untuk meninggalkan Baghdad dan melepaskan diriku daripada keadaan hidup harian itu. Tetapi, pada keesokan harinya, aku telah membatalkan keputusan itu. Seolah-olah, sebelah kakiku telah melangkah ke hadapan, tetapi yang sebelah lagi telah mundur pula ke belakang. Di pagi hari, aku telah bertekad untuk menuntut akhirat, tetapi di petang hari, tentera hawa nafsu telah datang menyerang, dan telah menghancurkannya. Syahwat dunia telah mengurungku, dan memaksa aku tetap kekal sahaja di situ, sedangkan suara keimanan telah menyeru kepadaku, kembaralah. Kembaralah, tiadalah umurmu melainkan tinggal sedikit sahaja, sedangkan di hadapanmu adalah perjalanan yang jauh. Tiadalah engkau kumpulkan segala ilmu dan amal melainkan semuanya adalah riak dan palsu belaka. Jika sekarang engkau masih belum bersiap sedia untuk akhirat, bilakah masanya engkau akan bersiap sedia? Jika sekarang engkau tidak putuskan tali belenggu itu, bilakah masanya untuk memutuskannya? Dan ketika seruan seperti ini bangkit, maka azam dan tekadku pun naik berkobar-kobar, rela menghadapi setiap cabaran dan rintangan. Tetapi kemudian, datang semula Saitan dan berbisiklah dia, ini adalah satu perkara yang mengganggu-ganggu sahaja, jika engkau menyerah kepadanya. Biarkan sahaja, ia akan hilang dengan segera. Jika engkau turuti ajakannya, lalu engkau tinggalkan pula segala kemegahan pangkat, serta keadaan yang baik ini, yang bebas daripada sebarang kesulitan, serta keadaan aman sejahtera yang bersih daripada perselisihan dan permusuhan, dan jika engkau turutinya, engkau akan menyesal, dan engkau akan menanggung kesukaran. Engkau tidak akan dapat kembali kepada keadaan senang seperti sebelumnya. Dan berterusanlah keadaanku ini, di mana aku berada di antara tarikan syahwat dunia, dan tarikan panggilan akhirat. Ia berpanjangan selama hampir 6 bulan, bermula dari bulan Rejab tahun 488 Hijrah. Pada bulan itu, aku telah berasa sudah tidak lagi berdaya, tiada lagi ikhtiarku, terpaksa menyerah sahaja. Allah telah mengunci lidahku, sehingga aku tidak dapat mengajar. Pada suatu hari, aku gagahi juga diriku untuk menyampaikan kuliah agar dapat menggembirakan hati para pelajarku. Tetapi lidahku telah menjadi keluh. Aku tidak dapat mengeluarkan sepatah kata pun. Benar-benar tidak berdaya. Dan keadaan bisu ini telah membuatku berduka cita, sehingga telah menjejaskan kekuatan pencernaan di perutku, dan menyekat makanan dan minumanku. Roti yang dicecah kuah pun tidak dapat aku kunyah, dan tidak dapat aku telan makanan walaupun sesuap. Aku menjadi semakin lemah, sehingga para dokter yang merawatiku pun telah berputus asa, dan telah berkata mereka, perkara ini berpunca dari kalbu. Dari situ, ia telah merebak hingga ke seluruh badan. Dan tiada cara untuk mengobatinya, melainkan melaluinya juga. Buangkanlah rahasia yang telah menghasilkan segala duka nestapa ini. Akhirnya, setelah menyadari akan betapa lemahnya diriku, setelah kehabisan segala ikhtiarku, aku pun berserah bulat-bulat kepada Allah Ta'ala. Dia telah memperkenankan doaku, karena dialah Tuhan yang memperkenankan doa orang yang terdesak, apabila orang itu berdoa kepadanya. Kini, menjadi ringanlah bagi hatiku untuk meninggalkan segala kemegahan, kekayaan, anak-anak dan rakan-rakan. Oleh itu, pada bulan Zulkaidah tahun 488 Hijrah, Al-Imam Abu Amid Al-Ghazali telah meletakkan jawatannya sebagai pengetua di Al-Madrasah An-Nizamiyah di Baghdad, dan telah mengambil keputusan untuk meninggalkan Baghdad dan menjadi seorang pengembara. Dia telah meminta adiknya, yakni Asy Syaikh Ahmad Al-Ghazali, mengambil alih jawatannya itu.
Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali kemudian telah mewakafkan segala harta benda kepunyaannya, selain daripada sebahagian yang telah diketepikan untuk nafkah menyara hidup keluarganya, dan juga untuk dibuat bekal perjalanannya itu. Dan untuk mengelakkan daripada terjadi sebarang syakwa sangka atau kekecohan, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali hanya mengumumkan yang setelah meninggalkan Baghdad, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali pun menuju ke Syria dan telah menetap di kota Damaskus selama 2 tahun. Dia juga telah banyak menghabiskan masanya duduk beriktikaf di Masjid Jami' Al-Umawi di kota Damaskus. Ada kalanya dia akan naik ke menara masjid itu, dan selepas menguncikan pintunya, akan duduk berseorangan diri di sebuah sudut sepanjang hari. Dan pada hari ini pula, sudut itu telah diberikan nama panggilan Sudut Al-Ghazaliyah, untuk memperingati tempat di mana Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali pernah duduk beriktikaf di kala itu. Sebelum itu, Sudut Al-Ghazaliyah telah dikenali dengan nama Sudut Asy Syaikh Nasr Al-Maqdisi. Peninggalannya, kitab-kitab yang telah ditulis oleh beliau adalah amat banyak sekali dan telah dianggarkan melebihi 200 buah. Namun, yang masih kekal hingga ke hari ini hanyalah lebih kurang 50 buah sahaja. Kebanyakan daripada kitab-kitab ini telah ditulis di dalam bahasa Arab, dan ada juga yang telah ditulis di dalam bahasa Parsi. Di antara kitab-kitab Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali yang lebih terkenal di negara Malaysia ialah Ar-Risalah Al-Laduniyah, Al-Munshid min At-Talal, Bidayah Al-Hidayah, Minhaj Al-Abidin, Mizan Al-Amal, Kimia As-Sa'adah, Misika Al-Anwar, dan Ihya Ulumuddin.